أعوذ بالله من الله الرحمن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlu ultam milisani yafkaw kawni. Ya aziz, ya jabbar, ya mutakabbir. La hawla wa la illa billahi al-alim ill shafi bismillah kafi bismillah al-mu'afi. Bismillah al la yadurru ma'asmihi shayun fi ardi wa la samai wa wa s-salim. Terima kasih. Terima kasih AKPK ya. Agenti Counseling dan apa nama perundingan kredit apa ni pengurusan kredit uh, yang telah membawakan program kita pada petani dan tajuk yang kita akan bincangkan insyaAllah petani ialah memperkasa keluarga untuk jadi aset kepada masyarakat dan negara. <laughs> dan sebelum tu tuan abah tengok dah berpuluh-puluh dan mungkin dah beratus ya orang berkirim salam pada tuan abah ya. Uh, so untuk mereka yang apa ni beri salam pada tuan abah tuan abah jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barokah ya. Zahara, Datin Linda, Nora, Jani, Hamita, Apik-Apik, Yati, Rosul, Cik Nun, Abu Bakar, Lita, Belita, Mimin Oh ramai-ramai-ramai ya Abdul Halim, Khatijah, Harun, Yayan, Muhammad Firdaus, Sazlin, Sazik ha, Sazlin, ha, tu dia So dia panggil kita pakcik kau Alright, padahal dah datuk oi. Oh, ya yati rasul litawa tadi dan ramai lah ya jadi untuk mereka yang berikan salam terima kasih banyak-banyak anda orang pilihan alright masa kita terhad bagaimana nak memperkasa keluarga untuk jadi aset kepada masyarakat dan negara dan bila kita nak memperkasa keluarga tu ada dua aspek lah ya bagaimana kita nak memperkasa hubungan suami isteri dan bagaimana nak didik anak-anak jadi anak-anak yang mungkin jadi aset kepada keluarga, masyarakat dan negara insyaAllah. Ya, sekali lagi, terima kasih kepada AKPK, syukur pada Allah SWT dan yang paling penting juga terima kasih kepada anda yang telah mengambil masa berkorban ya, untuk masuk ke dalam Laudatul Jannah, taman-taman syurga, yang ini taman ilmu. Right? Dan kenapa Tuan Abah cakap terima kasih? Wa man la yashkurin nas, la yashkurillah. Barang siapa yang tak terima kasih pada manusia, sebenarnya tak tahu bersyukur pada Allah. Okey, tema kita. Tema kita petang ni ialah perkasa diri untuk jadi aset yang berwibawa. You know what? Without you, without me, this world is not complete. Penduduk dunia ada 8 bilion. Tapi tanpa anda, tanpa Tuhan, tanpa keluarga kita, dunia tidak sempurna. Bukan sombong, bukan riak, bukan ujub, tapi nak memahami hakikat kehidupan. Kalau dunia sudah cantik, sempurna tanpa anda, Tuhan, Allah tak perlu mencipta anda, mencipta Tuhan. Right? Right. So. Remember kita ni Allah datangkan Allah kirim ke dunia untuk jadi aset. Uh, itu sebenarnya Nabi mengesahkan khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia orang yang paling banyak memberi manfaat kepada orang lain. <laughs> Dan to abah uh, dipesan pada pihak penaja dia kata ah jangan lupa terborok Dik Jah, Dik Jah ni tasyapunah, Dik Jah, Din Batu Gajah, Din Batu Gajah. <laughs> Din Batu Gajah tu satu hal. Din Pekan dia pekan Pahang. Ha, ini semua nama-nama samaran orang-orang hebat yang tu Abah kenal sangat ya. Dan Batu Gajah yang paling paling top ha. Apa nama terkejut. Ha, ini bukan bukan lain-lain ya. Bos AKPK tu. Bos Azadin. Dia kata Dan Batu Gajah melampau budak-budak ni. Alright. So hashtag kita kiriman Tuhan. Hashtag jom kita menerima apa nama mencari merdiatilah. Ha, kita jom jadi aset kepada keluarga masyarakat dan dunia. Ha, bukannya hanya negara je. dunia kau. Okey, so baik kita punya rangka program kita pada petani. Pertama, Abkaz, kita sedikit anjakan paradigma. Kita tukar cara berfikir untuk kita bersetia untuk jadi aset yang memperkasa keluarga untuk jadi aset kepada diri, keluarga, masyarakat dan negara insyaAllah. Alright. Dan mungkin Tok Abah akan kongsi sikit. Mutiara kata yang Tok Abah pun excited nak kongsi ya. Mutiara kata quotation quotes ya. Kata-kata kata hebat, kata-kata mutiara yang dapat merangsang kita untuk memperkasa diri dan keluarga untuk jadi aset kepada masyarakat dan dunia insyaAllah. Ha, nah, lepas tu terus kita bagaimana nak memperkasa hubungan suami isteri. Lepas tu bagaimana nak jadi apa nama menjadi anak-anak jadi aset kepada masyarakat, negara dan malah dunia at large. Okey. Anjakan paradigma. So Tuan Abah nak ulang ya. Nak ulang apa yang selalu Tuan Abah pesan sebagai satu kata tu uh, kesaan lah. Eh, satu sindiran, ya. Eh. satu kata orang tu kata-kata uh, yang uh, apa nama deep tetapi kadang-kadang sarkastik. Uh, tapi kadang, kadang akan menolak kita untuk bertindak. Ini <gulungan> yang selalu tak bahas ulang, kan. Apa kata Buya Hamka? Kalau hidup sekadar hidup, babi di hutan juga hidup. Jadi kalau hidup sekadar hidup ni, hidup yang tak ada maksud, tak ada matlamat untuk jadi aset, takut-takut tak, tak banyak beza dengan kehidupan babi kat hutan Allah of all the animals in the world babi di hutan kata buya hamka kalau hidup sekadar hidup babi di hutan juga hidup kalau kerja sekadar kerja ya kerah di hutan juga kerja Sa apa nama kerbau di sawah juga bekerja ha jadi malu ya malu sangatlah to abah kalau kita hidup sekadar hidup ya kerja sekadar kerja wujud kat dunia sekadar wujud Masya Allah. rugi ya takut-takut kita uh, dipersoalkan oleh Allah Ingat khairunas amfa'un binna sebaik-baik manusia yang paling banyak memberi manfaat kepada uh, masyarakat atau manusia yang lain. Dan sahabat so pesan pada diri tu abah, ibu bapa wajib berubah sebelum anak-anak boleh berubah. Kita nak bentuk keluarga agar jadi perkasa dan jadi aset kepada masyarakat dan negara malah dunia, kita, mak ayah wajib berubah dahulu. I'm telling you about myself lah. Ya kita sebagai mak ayah bagi atuk ini ni, kita wajib berubah dulu. Wajib Wajib. Kalau tidak, cakap tak subah bikin ibarat ketam, ya. Dan tahu selalu pesan dan selalu pesan kita semua tidak sempurna. Masih dalam proses untuk pembaikan diri. Jadi kalau kita semua sama-sama ya, mak ayah baiki diri. Mudah-mudahan dalam proses yang sama, anak-anak baiki diri. Hubungan keluarga makin mantap. Maka kita atas landasan yang betul untuk membantu mem, apa, ni? memajukan, memperkasa keluarga kita agar jadi aset yang berguna kepada masyarakat dan dunia insyaAllah. Ha. itu semuanya satu-satu kali lah. Dan Tuan Abbas selalu sebut, insan yang cemerlang sebab keluarga yang bahagia akan dihuni ataupun akan di, dikatakan tu, di, di, diwakili oleh insan-insan cemerlang. Kena usaha jadi orang yang baik, so mak, ayah jadi baik, anak-anak akan ikut jadi baik. Kita kena usaha untuk jadi orang baik dan jangan lupa beradab. Beradab. Ha. Tak selalu pesan, orang yang beradab, tanda berilmu, ramai orang berilmu, maaf ya, masih biadab. Aa, kita kena banyak kata orang tu bersyukur dan bersedia bantu orang lain, mak ayah bantu anak-anak ya, anak-anak membantu mak bapaknya, aa, mak bapak bantu jiran-jiran, sama-sama untuk sama-sama membangun ya. Aa, so, dan tu apa kata teringat satu kata tu apa nama kata-kata hikmat yang sangat luar biasa ya. Ha, apa kata-kata mutiara yang berkaitan dengan pembinaan keluarga akan jadi aset? Uh, this is fantastic. Ya, yeah. Tok Abah dapat tu boleh kata, wow. It makes sense. Tapi kadang-kadang kita terlepas pandang. Apa kata seorang serajaan ni? Dia kata apa? As the family goes, so goes the nation and so goes the whole world in which we live. Kalau keluarga kita hancur, maka negara, apa nama, negara juga akan hancur. Satu dunia juga akan hancur. Allahu Akbar. Ya? Yeah. Ya? Jadi pentingnya unit yang terpenting dalam dunia ialah keluarga. Keluarga atau family merupakan unit yang paling asas ya sebab gabungan keluarga membentuk masyarakat, gabungan masyarakat membentuk negara, gabungan negara membentuk dunia. Jadi dunia kehebatan dunia bergantung kepada kehebatan setiap unit yang membentuk masyarakat iaitu keluarga. So betul lah kata Sarjana tadi, as the family goes, so goes the nation and so goes the Whole world in which we live. Kalau keluarga kita hancur, maka negara pun akan porak peranda dan kalau banyak negara atau semua negara porak peranda, macam sekarang because of pandemic, mujul lah ya, kebanyakan negara di dunia memang terkesan sengsara tapi tak hancur lah. Alhamdulillah. Maka dunia kita masih, uh, masih selamat lah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita berdoa hari Jumaat dan nampak sekarang pun uh, pandemik dah mula nak jadi anemik satu dunia sudah ada pengurangan uh, kes-kes uh, penurunan covid mudah-mudahan Allah rahmat kita semua. Ah ha. dan tobat teringat pula kata-kata daripada uh, Mother Teresa. Ya, Mother Teresa ni ya, sangat apa nama popular lain eh, di kalangan uh, satu su dunia. Beliau kata apa? Jika nak bawa kebahagiaan kepada dunia. Wow. Kalau awak nak bawa bahagia kepada dunia, apa dia kata? Pulanglah ke, ke rumah kamu dan kasih keluarga kamu. Fantastic. Kalau kamu nak membawa kebahagiaan pada dunia, if, if you want to bring happiness and peace to the world, go back to your family and love your family more, kata Mother Teresa. Jika kamu nak membawa kebahagiaan kepada dunia, pulanglah ke, -ke rumah dan kasihi keluarga kamu. Cantik kan? Cantik. Tapi bila Nabi pula bersabda, bersabda sangat cantik. Nabi SAW bersabda, sebaik-baik di antara kamu adalah orang yang paling lemah lembut Paling sopan santun Paling baik terhadap ahli kamu Ahli keluargamu Dan akulah orang yang paling lemah lembut Pada ahli keluargaku Wah nampak tak? Jadi pengukuhan ya? Rumusan daripada, daripada Sabda Rasul SAW Sangat luar biasa Yang ber, berkait rapat dengan isu kita petang ni Memperkasa keluarga Untuk jadi aset kepada masyarakat dan negara Ha, ya, yeah. So, tidak tidak lari eh? daripada hakikat itu. Dan dalam konteks yang hampir-hampir sama, Tok Abah <tuh, cuba nak buat kata-kata mutiara. Orang tua kan? cuba nak belajar-belajar nak buat kata-kata mutiara. Mudah-mudahan bila kita dah tak ada, orang kenang-kenang. Ya? Abah kata Ali, kalau orang yang nak cuba jadi baik, kalau orang yang baik, masa dia ada, orang suka. Bila dia tak ada, orang rindu. Bila dia mati, orang tangisi. Kata-katanya orang ingati. Ya? Apa ni, tindak tanduknya diteladani. Itu tak Abah tambah-tambah ya daripada kata Ali qul anhu. So apa apa yang tak Abah apa ni simpulkan daripada kata-kata uh, tadi? Jika kita rasa damai dalam diri, ya, jika kita rasa damai dalam diri, alam sekitar akan berdamai dengan kita. Bila kita rasa damai dalam diri, mak ayah rasa damai dengan di anak-anak rasa damai dalam diri ya. Apa jadi? Persekitaran jiran tetangga, manusia, ya? uh, rumput rampai, ya, uh, lipas, ya, burung-burung, serangga semua berdamai dengan kita. Wow. Ya, yeah? cantik sebenarnya. Ini hukum alam. Yang tu apa sebunyi dah hukum alam. Jika kita rasa damai di dalam diri kita, alam sekitar akan berdamai dengan kita. Dan bila alam sekitar berdamai dengan kita, kita akan jadi kata tuan tu a Aset yang boleh menyumbang kepada kemaslahatan dunia Sebab Manusia ni dua peranan utama Tiga lah Pertama ialah hamba Kita ibadur rahman Hamba kepada Allah Yang kedua kita sebagai khalifah Apa peranan khalifah? Mentadbir diri Mentadbir keluarga Mentadbir masyarakat Mentadbir alam sekitar Itu peranan khalifah Betul tak betul? Betul Dan anda dan Tok Abah juga ada peranan aa, Sebagai da'i menyampaikan menyampaikan yang baik-baik nasihat yang baik-baik anni -baik. walau <tik> dan dalam konteks yang ini tobat ingat kata mutiara daripada Jalaluddin Arumi rumi oh, tobat suka sangat Jalaluddin Arumi rumi Jalaluddin Ar-Rumi ni seorang penyair seorang agamawan yang faham agama dia ahli sufi lah filosof ya ahli sufi dan salah satu dia banyak kata-kata tentang cinta ya Jalaluddin Arumi rumi ni banyak menulis kata-kata tentang cinta, tentang love. Tapi salah satu kata-kata Jalil -kata Arumi yang Tok Abah sangat pegang dan sangat sonok dan sangat kata orang tu uh, hargai lah. Semalam, kata Arumi, Jalaluddin Arumi, semalam aku nak jadi orang yang pandai dan aku nak mengubah dunia. Hari ini, aku nak jadi orang yang bijaksana. Aku nak ubah diri aku sendiri. Nah, nampak? Semalam, dia kata, Aku nak jadi orang yang pandai. Dan aku nak mengubah dunia. Kalau awak orang yang nak mengubah dunia, awak orang yang pandai. Tetapi kalau orang, awak orang yang bijaksana, awak nak mengubah dunia macam mana? Ubah diri awak dahulu. Ha, betul lah kata Mother Teresa juga tadi. Yeah? Dia kata apa? Kalau kamu nak mengubah dunia, nak mendamaikan dunia, pulanglah ke rumahmu. Dan kasihi keluarga kamu. Dengan lebih cemerlang lagi. Ha, dan apa kata-kata-kata mutiara yang pertama tadi? as the family goes, bila keluarga kita hancur, the nation goes, negara juga hancur. And so goes the world. Dunia juga akan porak peranda, akan kucar kacir. Nampak? Luar biasa. Ya, yeah. Dr. Abbas sangat excited lah dengan, dengan nasihat-nasihat tu ya. Yeah? Ha. Dan Dr. Abbas selalu juga pesan pada diri Dr. Abbas dan pada ahli keluarga dan sahabat-sahabat mempunyai keluarga yang bahagia ibarat dapat syurga di dunia. Ya. Yeah. Itu sebenarnya kita sebut daripada 40-50 tahun lepas Baiti jannati Rumahku syurgaku Jadi mempunyai keluarga yang bahagia Dan bila keluarga kita bahagia Rumah ibarat syurga Apa jadi? Maka anggota keluarga Akan berpotensi besar Jadi aset kepada diri Pada keluarga Pada masyarakat Pada negara Malah kepada dunia ah ha, gitu Ya? Barulah sedap ha, Dan Tok Abah sangat Bila Tok Abah nak tengok Ayah Tok Abah eh ayah tu abah, bapa tu abah masih hidup, umur 92 tahun, dia selalu pesan, dia selalu pesan pada. Dia. dia kata apa? Bapa ni paling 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 syukur, paling bahagia bila tengok kau orang semua ketawa, bahagia, yang semua sehat, bapa yang paling paling bahagia. Ha, benarlah kata bapa saya itu walaupun dia bukan seorang pujangga, bukan seorang sarjana, tapi apa kata seorang sarjana? ya, salah satu kebahagiaan terbesar ya, dalam kehidupan manusia adalah melihat senyum dan keceriaan menghias wajah setiap anggota keluarganya. Ha, ini kata kata sarjana, kata pujangga, tak, tak tak, banyak beza dengan kata bapa aku. Bapa aku, bapa tu abah pun cakap lebih kurang sama. Bapa tu abah sekolah rendah aja, tapi dengan kabar tu abah tengok tu abah uh, my father punya living certificate memang dia top student number one ya ah, tapi sebab zaman dulu ya a ah, jadi cikgu pendapatannya gajinya lebih rendah daripada penoreh getah a ah, maksud tu kalau menoreh getah kalau getah ada 2 3 ekar awak punya pendapatan mungkin RM100 sebulan RM100 tu macam macam 2 30000 lah sekarang punya purchasing power sebab ikan kembung 600g sekati 10 protein ah, macam sekarang 1 kg dalam, tak tahulah, 10, 12, 14, tengok-tengok tengok tengok musim ya. 16, uh, tu dulu 10 set. Uh, jadi kalau gaji 100, samalah dengan mungkin 30, 40 ribu punya purchasing power. Uh, jadi kalau penduduk kita dapat 100 ringgit, seorang guru akan dapat gaji 30 ringgit pada masa itulah. Uh, ini you all tak faham lah Ini budak-budak ini, ini baby boomer punya yang cakap Baby boomer yang cakap Budak-budak milenial Apa tak apa cakap ni Gaji 100 bulan Macam apa nama Macam 30-40 ribu punya uh, Persisting power up uh, Mungkin anda Boleh bayangkan sikit lah eh. Okay uh, Cukup Cukup ya yeah? So A family is a little world Created with love ha, Kata seorang serajana A family is a little world Created with love ha, Itu sebabnya Tok Abah kata tadi keluarga yang bahagia ibarat dapat syurga di dunia dan satu apa nama rumah tangga yang bahagia itu ialah satu dunia kecil satu dunia miniatur mini, miniature satu satu dunia kecil yang dicipta dengan penuh kasih sayang okey cukup cukup dengan apa nama kata-kata apa nama mutiara terus kita pergi kepada bagaimana kita nak memperkasa keluarga dan seterusnya mendidik anak-anak dengan lebih cemerlang agar keluarga bahagia, anak-anak hebat, asas untuk uh, apa nama membentuk kata tu aset ataupun uh, jadi satu uh, nilai tambah kepada dunia. Subhanallah ya, nilai tambah kepada dunia dan kepada masyarakat. Masya-Allah, Subhanallah, Allahu Akbar. Okay. alright. Uh, jadi sebelum kita pergi ke situ, kita kena Uh, transformasi sikitnya kita kena ubah diri kita sebab Tuan Abah dipesan oleh guru-guru Abah ya so, Abah selalu tanya pada Profesor Tuan Abah masa ambil uh, psikologi dan sebagainya mereka Tuabah tanya kenapa kita banyak masalah prof kenapa kita ada masalah kenapa kita uh, sering di menghadapi kesulitan demi kesulitan maka jawapan klasik yang diberikan oleh Profesor Tuabah ya masalah kamu sekarang sebab diri kamu yang sekarang sebab amalan yang sekarang hati yang sekarang fikir yang sekarang paradigma yang sekarang dan, uh, kata orang tu, uh, hubungan yang sekarang. Jadi, untuk kamu berubah jadi orang yang hebat, nak selesaikan masalah, kamu kena jadi orang baru. Hati yang baru, minda yang baru, paradigma yang baru, tindak tanduk yang baru. Ha, itu yang Tua Abah akan ulang, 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 setiap hari. Jom, anda dan Tua Abah, petang ni, kita azam nak jadi orang baru, agar kita jadi aset yang lebih berguna, yang lebih, kata tu, berpotensi untuk masyarakat negara, Seterusnya, dunia. Dan satu, tu Abah nak mulakan transformasi dia dengan Jom anda dan Tua Abah belajar lebih bersyukur. Sebab, pesan guru-guru Tua Abah, Bila kita bersyukur, Allah akan berterusan bagi sebab untuk kita terus bersyukur. Kalau anda dan Tua Abah bersyukur, kita akan terus bersyukur Dan bersyukur, dan bersyukur, dan bersyukur. Kalau awak dan Tua Abah selalu komplain, apa akan jadi? Kita akan terus komplain, dan komplain dan komplain dan komplain. Komplain ni ialah lawan kepada syukur. La in syakartum la azidannakum. Barang, barang siapa yang bersyukur aku tambah-tambah nikmat. Barang siapa bersyukur Allah tambah nikmat. Bila Allah tambah nikmat apa jadi? Kita akan terus bersyukur, bertambah bersyukur, tambah bersyukur sebab nikmat bertambah-tambah. Makin bersyukur makin banyak nikmat. Makin banyak nikmat makin banyak bersyukur. Maka benarlah kata Tuhan Allah tadi. Barang siapa yang bersyukur, Allah akan bagi kita peluang dan ruang untuk terus bersyukur sampai kiamat. Alhamdulillah. Barang siapa yang kufur? Komplain tak bersyukur, komplain tak bersyukur. Kita akan terus komplain sampai mati. Allahumma salli ala Muhammad. So, the choice is yours. Ha, sebab, macam mana nak bersyukur dengan pandemik, dengan itu, kena buang kerja. Allah, bila kasih akan hambanya, hambanya akan diuji. Hadis pertama. Hadis kedua. Allah takkan ambil sesuatu daripada hambanya kecuali digantikan dengan yang lebih baik. Ha, Allah bila kasih hambanya, hambanya akan diuji. Dengan apa? Dengan ujian, dengan mehna, dengan sakit, dengan cabaran, dengan berhenti kerja, dengan ha, berbagai-bagai. Jadi, ujian Allah itu tanda sayang Allah. So, bagus ke tak bagus? Anugerah ke musibah? An tanda Allah sayangkan kita dengan ujian. Jadi, ujian tu musibah ke anugerah? Kalau kita berfikir, kalau kita ada pentakulan, maka kita oh ya, jadi ujian Allah ini adalah satu anugerah, satu hikmah yang sangat luar biasa. Dan Allah hadis ketiga, kalau nak bagi kebaikan pada hamba-nya, dia mulakan dengan ujian. Allah, dia nak bagi kebaikan pada hamba-nya, dia mulakan dengan ujian. Kita terserang sedang diuji dengan pandemik, dengan PKP, dengan dengan work from home, dengan uh, apa nama? Uh, 73 ribu kes perceraian dalam masa satu setengah tahun dalam masa pandemik ini. Ya, satu jumlah yang sangat luar biasa ya, daripada 5 percubaan untuk bunuh diri, separuh berjaya untuk bunuh diri dalam masa pandemik ini. Contoh. Ya, jadi banyak lagi dan tak tahulah berapa peratus sekarang orang Malaysia yang ada gangguan mental atau tekanan mental. Sebelum pandemik, 40% penduduk Malaysia ada masalah tekanan mental. Mental pressure ya yeah, mental health problem lah 40% yang ada masalah uh, sakit mental 11%. 11% penduduk ni bukannya tu abah punya data ni apa ni KK apa ni KKM ya yeah. ha, Abah dapat lah dapatlah daripada sumber yang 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 sahih. Ha, subhanallah. So itulah dia. So dan tu abah sebut juga selalu sebut dan ulangnya petang sikit ya. Jika hati kita bersih mata kita jadi mata lebah Hati bersih, mata kita cari positif Positif, positif, positif apa? Positif tentang diri kita Positif tentang adik keluarga kita Positif dengan jiran tetangga kita Sebab kita nak jadi aset kepada masyarakat Ya, jadi kalau kita nampak Kepositifan diri kita Khairunas amfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia Orang paling banyak memberi manfaat Pada orang lain, macam mana kita nak Beri manfaat kepada orang lain kalau kita tak kenal Positif atau kebaikan Diri kita, apakah X factor, perkara-perkara positif, kekuatan ya ataupun sumber-sumber yang ada dalam diri kita yang kita boleh gunakan sebagai aset untuk membantu ya pada masyarakat. Ya sebaik-baik manusia orang yang paling banyak beri manfaat kepada orang lain. Macam mana nak beri manfaat kepada orang lain kalau kita tak kenal sumber-sumber positif dalam diri kita? Adakah aku pastikah aku ada sumber positif? Pasti. Allah Maha Pengasih Maha penyayang, Maha adil. Semua orang telah Allah berikan sumber-sumber yang sewajarnya untuk kita men mengharungi kehidupan dengan jayanya. Nah, itu sebabnya selalu, yang dalam kes yang lepas pun tak abah sebut, ombak tu tak besar mana, tapi perahu kita yang kecil. Ujian yang kita terima dari Tuhan tu bukan besar mana, tapi jiwa kita yang kecil, iman kita yang tipis, ilmu kita yang dangkal, semangat kita yang koyak. Semangat kita yang koyak Bahasa sekarang kan ha, Semangat koyak ya, Apa nama Dia punya poket koyak ya, Dia punya emosi koyak ha, Ini semua perkataan-perkataan sekarang ya, So jom hari ini kita uh, Rawat diri Perkasa diri Agar anda dan Tuan Abah Berpotensi Untuk jadi asset kepada Keluarga Masyarakat Negara Seterusnya dunia Tuan Abah pergi ke dunia Sebab we are part of the world We are the world yeah, okay macam lagu pula ya yeah? we are the world ya yeah? so dan jika hati kita kotor mata kita mencari silap mata kita ibarat pakai cermin mata yang kotor bila mat, cermin mata kotor apa kita tengok pun semua kotor sebab rupanya hati yang kotor menyebabkan kantata mata kita jadi kotor so mata kita jadi mata lalat cari najis cari maaf tahi cari apa nama sampah cari benda busuk cari bangkai maaf ya yeah? ah ha, so jom kita uh, jadi orang yang lebih positif. Alright. Ah ha, one more. One more atau two more, kata-kata mutiara. Lepas tu kita terus pergi kepada bagaimana nak memperkasa keluarga. <laughs> tak, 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 tak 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 nak buang masa. Ibu bapa yang cemerlang, ha, ini tahu abah pesan pada anak-anak tok abah yang tiga orang tu ya. Ibu bapa yang cemerlang akan didik anak-anak agar jadi lebih hebat daripada ibu bapa. Ah ha, terus banyak kita lining kids. Kalau Abah dan Mak ni orang yang Apa nama, apa nama berjaya mendidik anak-anak Kau orang, tiga orang ni Kena jadi lebih baik daripada kami Anak-anak oh, tu Abah kata, oh payahlah Mak Abah dua-dua ada PhD Dua-dua profesor ni macam mana kami nak Apa nama, mengalahkan Bukan, salah tu, salah tu Ya, ha, ada orang tak sekolah pun Tetapi Allah berikan kehebatan Dan digunakan dia punya potensi Dengan sebaik mungkin dia berjaya Ya, ha, Bun Siu apa nama pengasas Honda di Malaysia di diberitakan, diceritakan, dinukilkan tak pernah pergi sekolah. Ha, tengok akhirnya multi billionaire. Ha, sebab usaha, sebab dia ada keinginan dan of course belajar, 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 belajar. Nak cemerlang di dunia kena ada ilmu, nak cemerlang di akhirat kena ada ilmu. Tuan abah tanya anak-anak tu abah. Okey. Nampak tak abah mak semayang? Nampak. Kamu boleh tak kamu semayang lebih baik daripada kami, lebih rajin daripada kami, lebih banyak solat sunat daripada kami? Boleh. Nampak tak mak abah baca Quran dari masa ke masa? Nampak? Boleh tak kamu lebih banyak baca Quran berbanding mak abah? Boleh. Aha. Siapa kata awak tak boleh? Anak-anak tu abah tak boleh kalahkan kami. Ha, nampak tak kami tolong orang sedekah, bantu orang? Nampak? Boleh tak kamu azam untuk tolong orang? Tolong orang, tolong orang lebih daripada mak abah. Agar awak jadi aset kepada masyarakat dan pada negara. Boleh. That's the point. I keep telling my kids. Sebab you, tiga orang ni, anak abah, anak mak, kami akan doakan, akan bantu, akan bagi nasihat, akan doakan, akan bimbing, akan bentuk biah atau suasana agar anda boleh, kata tu, membangunkan potensi yang sebenar agar jadi aset kepada keluarga, masyarakat, negara, seterusnya dunia. InsyaAllah. Alright? Okay, so so dengan kata-kata itu jom kita terus pergi ke apa nama uh, topik yang yang ketiga iaitu bagaimana ya kita nak mendidik apa nama diri kita ni uh, mudah-mudahan uh, ke arah yang le lebih positif ya uh, sebab pada sudut awal-awal tadi untuk perkasa keluarga agar jadi aset kepada keluarga masyarakat negara dan dunia Ya, kena hebatkan hubungan suami isteri. So, hubungan suami isteri kena dimantapkan. Dan lepas tu, didik anak dengan lebih cemerlang. Jadi, suami isteri apa nama hebat, anak-anak pun apa nama kata tu cemerlang. Maka, kita atas landasan yang betul untuk jadi aset kepada masyarakat, kepada negara malah dunia. Ha. So, itu sebabnya uh, tabah pesan dan pesan-pesan tadi. Eh? So, uh, apa kata Mother Teresa tadi? Kalau kamu nak mengubah dunia, ya, nak mendamaikan dunia, pulanglah kepada keluarga kamu dan berkasih sayanglah dalam keluarga. Berikan kasih sayang yang lebih. Ha, dan Nabi pula bersabda, ya, yang terbaik antara kamu orang yang paling lemah lembut kepada ahlimu. Dan akulah orang yang paling lemah lembut kepada ahli keluarga ku. Ha, ya, dan ingat ya, so itu sangat kritikal. Ya, so jom kita pelan-pelan uh, ya bagaimana kita nak apa nama membina keluarga ni dan mak ayah kena berubah dahulu sebelum anak-anak boleh berubah ke arah yang lebih positif. Mak ayah wajib berubah. Ha. So nak membina keluarga yang bahagia agar berpotensi jadi aset ya. Pertamanya aha kena banyak bersyukur, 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 bersyukur. Tu abang ulang balik ni. Ha. Sebab sebab jangan marah, jangan kecik hati, jangan sentap. Kebanyakan kita, anda dan tua abah termasuk, mungkin kita belum cukup bersyukur. Sebab tua abah dah selalu pesan, Allah berfirman wa qalilu min ibadiy syakur dan amat sedikit di kalangan hamba-Ku yang bersyukur. Takut-takut anda dan tua abah, kita semua ni majoriti masih belum cukup bersyukur. Jadi macam mana nak jadi aset kepada masyarakat dan kepada negara dan dunia at large kalau kita ni tak tahu bersyukur. Masih dalam proses nak cuba nak bersyukur. Sebab ingat, barang siapa bersyukur, aku tambah-tambah nikmat. Ha, dan bila kita banyak menerima nikmat dan kehebatan daripada Allah, kita akan memperkasa peribadi kita dan kita dalam posisi yang lebih kata tu uh, munasabah dan lebih kata tu berpotensi untuk jadi aset kepada masyarakat negara malah dunia. Ha, Okey, satu. Jom anda dan Tuan Abah belajar bersyukur. Orang bersyukur sentiasa buat apa pun terbaik. Orang bersyukur sentiasa patuh perintah Allah. Orang bersyukur suami isteri sentiasa kasih mengasihani dan sentiasa didik mendidik pesan memesan. Orang bersyukur ia buat apa pun terbaik. Orang bersyukur sentiasa ucap terima kasih. Orang bersyukur sentiasa banyak sedekah. Dan Tuan Abah pesan dan pesan dan pesan. Jangan lupa sedekah subuh. <tuh> Pernah dengar tak? Of course, all the time, every day. Nah, ni sahabat-sahabat tu apa ni? Baik Zahara ke, Rokaya ke, Datin Linda ke, Norana Jojoni, Hamita, Asrita, Api-Api, Jati Rasul. Ni semua dah dengar dah. Tu kata sedekah subuh, sedekah subuh, sedekah subuh. Untuk apa? Untuk memperkasa potensi diri untuk kita jadi aset kepada masyarakat dan negara. Apa kena mengenai sedekah subuh dengan jadi aset? Bila kita bersedekah, ya, kita membuka pintu-pintu rezeki. Ya, barang siapa yang bersedekah terbuka pintu-pintu kehebatan. Barang siapa bersedekah, bersedekah akan Allah sembuhkan semua penyakit, selesaikan masalah. Bila kita bersedekah, jauhkan diri kita daripada kejahatan ataupun marah mar bahaya. Kalau kita bersedekah, jauhkan daripada api neraka. Bila kita bersedekah, jauhkan daripada sengsara dalam kubur. Ya Allah, banyaknya banyaknya kehebatan bersedekah. Ha, dan setiap kali sedekah subuh, pasang niat. Wahai Allah, aku ada masalah ni. Masalah ni. Masalah ni. Tolong selesaikan supaya aku dapat jadi orang yang lebih baik, keluarga yang lebih mantap, keluarga yang lebih perkasa dan mampu jadi aset kepada masyarakat dan dunia. Ha, dan tu apa pesan? Kalau orang ada masalah beratnya, walaupun kita mampu RM1 sehari, sebulan baru RM30. Takkanlah tak mampu. Eh! Jangan tunggu kaya baru sedekah. Bersedekahlah, awak akan jadi kaya. Ha, maksud kaya ialah rasa cukup dengan apa yang kita ada. Itu kaya. Bukan kaya mesti jadi Eh? Jangan silap, ya. Yeah? Okay. So, bersyukur. nah tu, tak dapat tidak. Ini peace counselling uh, experiences yang Tok Aba kendalikan. 10,000 pasangan yang Tok Aba counsell sejak muda sampai sekarang. Ya, yeah? mungkin dah uh, 30 tahun lebih mengkaunsel orang. Ribu-ribu-ribu-ribu kes. So, salah satu punca rumah tangga bergegar, berkonflik. Ya, yeah? macam dalam uh, masa PKP ni. 73,000 lebih lah sebenarnya. Ya, pasangan yang bercerai. Subhanallah, MasyaAllah. Allah, Akbar. Allahumma sallamah. Sedih, sedih, sedih. Na'uzubillah min zalik ya. Runtuh masjid. Sedih sangat. Ha, puncanya ialah imannya tak mantap. Foundation rumah tangga tidak berterakan iman dan takwa. Maksudnya 95% pasangan yang bercerai-berai. Kes yang to Abah kaunsel. Kes yang to Abah directly involved ya yeah. jadi bukan kes orang lain kes taubat ya yeah. so 95% lebih kes yang Tok Abah kaunsel yang uh, bergaduh berkonflik sampai bercerai-berai ialah mereka yang suami atau isteri atau kedua-duanya tak jaga solat so jadi untuk memperkasa rumah tangga bahagikan rumah tangga jadi wadah yang lebih hebat suasana rumah tangga yang kondusif untuk anak-anak membesar dengan uh, sempurna agar mereka dapat jadi aset kepada masyarakat dan kepada negara bagi rumah tangga. Malahan ani ah, ni dapat tadi Tok Abah cuba nak ingat apa yang poin yang Tok Abah lupa. Poin yang Tok Abah lupa ialah bila seorang sahabat bertanya pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, apakah hak anak-anak terhadap kita mak bapaknya? Apakah hak? Apakah apa tanya kata orang tu? Uh, kata orang tu ialah the rights the, the human rights of our kids. <laughs> our kids rights towards the parents. Satu Rasul Rasulullah menjawab, satu, anak-anak ada hak untuk diberikan nama yang baik-baik. so, mak ayah kena beri nama anak nama yang baik-baik dan panggil anak dengan panggilan yang telah diberikan itu. Sebab nama itu adalah doa, nama itu adalah satu terapi kepada sifat-sifat negatif, nama itu jadi satu paradigm untuk merangsang kehebatan, kecemerlangan. Ya? So, apa, nama lah. Farihin, Farihin means artinya uh, farahan, gembira, dia mengembirakan orang lain. Ya, nama uh, Patricia bijaksana. Nama a uh, Izian Nur Ijan, cahaya kebijaksanaan. So, nama ini jadi satu te satu terapi, jadi satu paradigma, jadi satu doa. Nur Ijan, cahaya kebijaksanaan. Nampak? Fuad, orang yang hatinya baik. Zaki, Zakia yang pandai nya yeah, uh, dan sebagainya. So nama ini adalah doa. Uh, jadi apakah hak anak-anak ada mak bapak beri mereka nama yang baik-baik? Dua, didik adab. Aha, didik adab. Didik adab, didik sopan santun. Orang yang beradab tanda berilmu. Ramai orang berilmu mesti biadab uh, beradab, biadab. Tak banyak beza. Kita bantu atau kita bantut Aa, kita bantu anak kita untuk beradab bukan bantutkan anak punya adab jadi biadab. Aa, sekarang mak bapak terlalu sibuk cuma kita terbantut pendidikan anak-anak untuk beradab jadi maaf biadab. Yeah. So so kita kedua ialah didik adab. Yang ketiga beri mereka tempat tinggal yang selesa. Itu sebenarnya bila mak bapak berkasih sayang mak ayah harmoni rumah tangga maka rumah tangga itu ibarat syurga. Keluarga yang bahagia ibarat dapat syurga di dunia. Ha, uh, Baiti jannati. Jadi bila kita rumah tangga kita bahagia. Asas untuk anak-anak membangun dengan lebih sempurna. InsyaAllah. Dan mereka akan jadi aset yang ber, bermakna kepada uh, masyarakat, bangsa, negara. Malah kepada dunia. InsyaAllah. Ya. Yeah? Ha, uh, Itu sebenarnya uh, sebahagian daripada hak anak terhadap mak bapak. Ha, uh, dan satu lagi ya prinsipnya untuk kita membangunkan keluarga yang yang lebih berbahagia ialah kita kena jadikan ahli keluarga kita sebagai kawan-kawan rapat mak ayah mak jadikan ayah kawan yang paling akrab ayah jadikan mak kawan yang paling akrab uh, be a good friend be jadi where you are husband and wife jadi BFF ini BFF itu orang luar ya, to abah pernah buat kajian to abah pernah buat kajian banyak tahun yang lalu Dia bertanya pada Uh, para suami yang sudah kahwin lima tahun ke atas. Yeah. Uh, Okeylah, Cik Ahmad contoh. Seorang responden. Cik Ahmad, siapa kawan baik awak? Dia akan sebut si Betul, si Hamid, si Dola, si apa nama ni, si Mangkuk tu, si Acong. Yeah. Tapi jarang sebut uh, si Bedah my wife. My wife, si Bedah is my best friend. Yeah. Uh, dalam seratus adalah dua tiga orang tersebut istrinya sebagai kawan rapat. Baiklah. Uh, tetapi bila Tok Abah tanya wanita-wanita yang sudah berkahwin 5 tahun ke atas, Tok Abah terpanjat. Ada ada kes, ada sampel yang 70% isteri akan jawab suaminya as one of the best friend. Ada separuh sampel 80%. Ada separuh sampel 90%. Wanita dalam sampel yang Tok Abah kaji itu, respondennya yang menjawab salah seorang best friend mereka adalah suami mereka. So di kalangan wanita ramai yang menganggap suami sebagai one of the best friend tapi di kalangan suami tak ramai very few in fact tak sampai 5% in my study ya yeah? tak sampai 5% suami yang menganggap isterinya best friendnya jadi macam mana nak bentuk keluarga yang bahagia ya yeah? you must treat your partner your spouse as your best friend itu so, sebenarnya Abbas selalu sebut barang siapa yang suami isteri yang membeluk pasangannya 10 saat sebelum pergi kerja maka hormon oksitosin hormon cinta dirembeskan kesannya rumah tangga bahagia kesannya prestasi hebat kesannya prestasi meningkat luar biasa prestasi katup kerja meningkat ya lepas tu teamwork meningkat ya uh, uh, kurang jarang sakit dan mereka akan berpotensi nak jadi aset kepada warga masyarakat malah negara subhanallah. <Ginan masterpiece> Okey, jadikan pasangan sebagai kawan rapat, ya, yeah? dan banyak memuji, menyantuni dan menghargai pasangan. Tok Abas seronok sangat ya. Yeah? Ada kawan-kawan Tok Abas tu umur 70 80. Ya Allah, cantiknya apa ni cantiknya awak ya. Yeah? Apa nama Cik Yam, yeah? rupanya bukan dia dia nak muji sangat, dia rupanya dah rabun, tak nampak. Jadi dia main sebab dia memang jiwanya positif. Dia isterinya buat apa pun cantiknya Wah. <laughs> Dia tak nampak pun, darah pun. selalu memuji, menyantuni, sopan santun dan berterima kasih pada pasangan. Ini asas untuk betul keluarga yang bahagia. Sebab topik kita hari ini, memperkasa keluarga ya, agar dapat jadi aset kepada masyarakat negara malah dunia. Aa, dan of course, sentuhan Tuan Abah sebut begitu tadi kan? Sentuhan suami isteri ni akan semarakkan cinta. Ada magic dalam sentuhan sebab akan akan me merembeskan hormon oksitosin. Ha, ni kawan-kawan Tuan Abah yang bujang macam dikjah ke apa nama. Siapa-siapalah yang masih bujang. Cik Izian ke siapa lagi yang bujang-bujang tu ya. Uh, ha, so orang bujang tu kadang uh, ha, dia punya oksitosin banyak belum diselahkan belum dirembeskan Ha, jadi rugilah. Ya, rugi. Takkan nak peluk teddy bear je. Tak mau ya. Ha, Okey, cukup. So, apa lagi ya? Ha, Abah apa kalau nak cakap tentang uh, rumah tangga ni sampai besok pun boleh. Tapi kita, masa kita terhad. Ya, tak apa kena fokus kepada tentang bagaimana juga nak memperkasa diri anak-anak. Okey? of course. Ha, sekarang Abah nak bagi formula lah. Formula nak memperkasa hubungan rumah tangga, suami isteri agar rumah tangga tu jadi satu suasana bi'ah ya tempat yang selesa untuk anak-anak membangun agar suami isteri dan anak-anak akan jadi aset kepada masyarakat dan dunia ingat bila rumah tangga bahagia masyarakat akan bahagia bila masyarakat bahagia di Malaysia negara Malaysia akan bahagia bila banyak negara yang bahagia satu dunia akan bahagia when the family goes bila apa nama keluarga hancur maka masyarakat hancur, negara pun hancur, maka dunia pun akan tergugat. Itu kata kata-kata himan yang tuan apa disebut awal-awal tadi. Okey. Ringkasnya, ada lebih kurang 17 formula ya, 17 perkara yang kita boleh gunakan untuk memperkasa rumah tangga agar diri mak bapa, anak-anak mudah menjadi aset kepada negara. tidak menyusahkan. Tapi jangan lupa ya. kalau ada masalah dari segi kewangan dalam dalam masa PKP dalam masa bila don jangan lupa anda kawan anda anda ada kawan ke AKPK Agensi Kaunseling dan Pengurusan Kredit anda ada kawan yang setia ya di AKPK ha, dan ada ni ya, link dan talian yang anda boleh hubungi dan ramai apa nama orang-orang terlatih kaunselor-kaunselor ya coach-coach yang terlatih counselor -counselor, ya, coach -coach yang consultant yang terlatih dapat membantu anda dalam Mengurus dan mengendalikan masalah pengurusan kewangan anda AKPK kan ada AKPK kan ada Okey Apakah formula untuk memperkasa rumah tangga Dia 13 T T pertama Tafahum Faham memahami uh, Faham memahami Dan bila suami yang penuh kasih sayang Apa kata Profesor uh, Apa nama Peter Drucker Komunikasi yang paling hebat bila suami atau isteri dapat memahami apa yang tidak diucap oleh pasangan. Wow. Dapat memahami apa yang belum diucap atau tidak terucap oleh pasangan. Dia dapat faham. That is fantastic. Tafahum. Lepas tu ialah takarum. Takarumin, mulia memuliakan, hormat, menghormati. Ya, yeah? sopan santun. Hormati pasangan. Hormati keluarga pasangan. Wow. Ada orang kadang hormat akan keluarga. dia hormat pasangan dia dia bukan main lebihkan keluarga dia tapi tak berapa hormat dengan keluarga pasangan tu apa banyak ribu-ribu kali mengkaunsel kes ya suami yang benci mertua dan ipar dua isteri yang menyampah ada konflik dengan mertua dan ipar dua tu apa banyak kali memberikan kaunseling dan nasihat penat tau penat yang kesian sangat macam mana nak berkat macam mana nak kerukunan rumah tangga kalau tidak ada reda dari uh, mak ayah daripada kedua-dua belah pihak dan kata orang tu uh, kasih sayang ataupun support daripada ipar duai. Come on man, when you marry a person you marry the whole family actually. Uh, so, tafahum, takarum, muliakan, tasamu, toleransi, bertolak tolak sun, berlapang dada. Kalau tak betul kita tegur dengan kasih sayang. Kalau awak silap ditegur jangan sentap. Nobody is perfect. We are all work in progress. Tafahum, takarum, muliakan, tasamuh bertolak ansur. Jangan sentap bila kena tegur. Kita tidak sempurna. Teguran manusia yang baik-baik adalah teguran dari Tuhan. Tasamu. Lepas tu, tabasum. Tabasum ibtisam Tabasum means senyum and senyum and senyum. Barang siapa masuk rumah dengan bismillah dan kulallah, senyum. Assalamualaikum masuk kaki kanan. Penghuni, penghuni rumah dan jiran-jirannya tidak akan miskin. Tidak ada kemiskinan, sabda Rasul. Ha, so, kalau semua orang balik rumah dengan senyuman maka akan memperkasa hubungan rumah tangga dan maka anak-anak akan bahagia mudah terbentuk jadi yang lebih hebat dan cemerlang jadi mak bapak dan anak-anak akan berpotensi jadi aset kepada masyarakat dan negara Tabasum. ya lepas tu apa dia uh, apa nama tu dah terlari tadi ya. okey takarum Tasamu. ya lepas tu uh, apa nama tafahum Uh, takarum lepas tu tasamu ha. tabasum empat tabasum senyum lepas tu talau gurau senda eh, buat lawak bodoh <laughs> buat lawak bodoh talau min gurau senda gurau senda gurau senda ya yeah? talau ya yeah? ha. so t t kelima t keenam tawadu jangan ego jangan ego jangan sombong jangan ego jangan sombong tawadu ya yeah? merendah diri bersikap sederhana ya yeah? A, ada kata qanaah terutama dalam, uh, aspek <laughs> dalam aspek berbelanja dalam aspek berbelanja terutamanya sekarang ni eh dalam masa PKP ni banyak online kadang ya Allah banyak pula sale banyak online kadang, -kadang dia memang apa nama sampai uh, tenggelam punca sampai hilang pedoman uh, sebab sale yang uh, barang rm sale rm patut kau orang berbelah-belah jadi RM1 wah, itu yang dia hilang hilang dia punya pertimbangan Akhirnya terpaksa hubungi AKPK, agensi kaunseling dan pengurusan kredit untuk minta nasihat dan sebagainya. Ya. So kena tawadu, kena taradi. Redom redoi, taradi, redom redoi. Ta'awun, tolong menolong. Kalau mak ayah tolong menolong ya, suami tolong isteri kat rumah, isteri tolong suami. Dan kalau kat negara barat, kat negara maju, kat negara yang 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 memang dah apa nama bertamadun, ya suami isteri sentiasa tolong menolong dan tak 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 heran kalau kat Jepun, kat Korea, kat Jepun sana, kat Korea, kat Amerika, kat Australia, kat England, ya yeah, mereka akan bertanya. Suami akan tanya pada si. "Yang, hari ni uh, giliran siapa memasak?" Ah, isteri kata, "Awaklah hari ni. Semalam saya dah masak, hari ni abang yang masak." B yang masak. Ah, Agak-agak kat Malaysia ramai tak pasangan, ramai tak rumah tangga yang um, isteri akan tanya, "Eh, hari ni giliran you masak tau." <laughs> ah, macam Kalaulah 50% suami kat Malaysia sampai giliran untuk memasak bahagianya rumah tangga akan jadi aset yang luar biasa ya uh, masyarakat di Malaysia insyaAllah. Step by step. Uh, terus banyak ramai. Kadang-kadang sekarang ni kebanyakannya chef-chef selebriti -chef laki-laki. Uh, Kadang-kadang menteri pun jadi chef. ya Datuk-datuk uh, tansi-tansi datuk -datuk, tukang masak. Masya Allah. Ya, yeah, Tahniah. So, Taradi, Ta'awun. Ta'awun tolong-menolong. Lepas tu tertib retik sopan santun beretika ya lepas tu teamwork sentiasa satu hati Allah tak pandang kumpulan yang tak satu hati kena ada teamwork dalam rumah tangga bila ada teamwork maka rahmat Allah akan turun bila rahmat Allah turun ahli keluarga akan lebih seimbang dan sempurna maka mudah-mudahan akan jadi aset yang berguna kepada keluarga masyarakat dan negara ha, sebab kebanyakan orang-orang berjaya datang daripada rumah tangga keluarga yang harmonis keluarga yang seimbang. Bukan mesti keluarga yang kaya raya, tapi keluarga yang seimbang, ya, yang yang berkasih sayang. Sebab bila keluarga harmonis dan kasih sayang, maka anak-anak rasa selamat. Mereka rasa selamat, secure, mereka mereka dapat ketentu meneroka potensi mereka yang sebenar. Subhanallah. Lepas tu kena transparent. Elak berahsia. Yang bukan-bukan lah ya. Ada masa kena rahsia. Transparent tegur menegur. Ha, lepas tu, tukang sorak. Jadi kita kena memberi semangat kepada pasangan. Dan kita kena terampil. Artinya bentuk sifat-sifat atau skill yang boleh dibanggakan oleh adik keluarga kita. Kena berketerampilan. Dan kena tip top. Sentiasa perbaiki ilmu. Tingkatkan ilmu. Tingkatkan ilmu. Dan sentiasa bertawakal. Dan jangan lupa. Allah itu cantik. Allah suka yang cantik-cantik. Jadi kita kena tampan dan cun sebagai aspek. Okey. So, masa kita terhad, so kita terus nak pergi ke topik yang terakhir. Topik terakhir ialah langkah bijak nak mendidik anak. Anak-anak agar cemerlang dan jadi aset kepada masyarakat negara dah dunia insyaAllah. So, bagaimana langkah bijak mendidik anak-anak? Ya, yeah. so dan semua mak bapak termasuk tabah tolong tanya soalan sekarang. Apakah perubahan yang ibu bapa boleh lakukan untuk mendidik anak agar jadi aset yang lebih berguna kepada masyarakat dan Negara, apakah perubahan Apakah satu Inovasi, apakah satu kreativiti Yang mak bapak boleh lakukan Boleh hari ini insyaAllah Agar anak-anak kita Akan jadi aset yang lebih Bermakna, yang lebih mahal Yang lebih berguna kepada masyarakat Negara dan seluruhnya ke dunia uh, Right, so itu yang Tok Abah nak Pesan dan pesan dan pesan And Of course, selalu Tok Abah pesan pada Mak ayah, pada anak-anak Jom kita didik anak secara bersepadu dan pesan dan pesan tu apa pesan pada kerana masa makan masa apa nama birthday masa birthday celebration tu akan pesan jom kita berubah dengan secara bersepadu betulkan hati dan ni tu apa ada pesan kat semua orang solat taubat setiap malam pada anak kepada anak orang kepada jiran kepada peserta khusus solat taubat setiap malam Istighfar banyak-banyak Maafkan semua orang Memaafkan orang adalah sifat penghuni syurga apa kena mengena dengan berstrukturkan hati untuk jadi aset sebab bila kita hati kita bersih hati mengawal fikiran bila hati kita bersih murni fikiran kita positif bila fikiran kita positif tindak tanduk kita positif bila tindak tanduk kita positif kita akan jadi aset kita akan jadi orang yang lebih berguna ya kepada masyarakat kepada negara kita dapat memberikan sumbangan ingat khairunas amfa'uhum linnas sebaik-baik manusia Orang boleh banyak benih manfaat kepada orang lain. So, betulkan hati, betulkan kepala. Betulkan kepala, betulkan kepala. 80% pemikiran kita dalam bentuk yang negatif. Ini kajian dari pakar-pakar psikologi. Secara normal, secara biasa, secara apa ni, lumrah, ya, yeah, maka kebanyakan kita tanpa intervensi, tanpa doa, tanpa input ataupun ilmu daripada sifu ataupun mentor, kebanyakan kita 80% ada tendensi kecenderungan untuk berfikiran negatif. Jadi macam mana nak jadi aset kepada masyarakat dan dunia dan negara kalau kita banyak bersangka buruk. Sebab Allah bertindak seperti sangkaan hampanya. Ha, jadi betulkan di hati, betulkan fikir dan betulkan tindak tanduk. Banyak tindak tanduk yang kita lakukan tiap-tiap hari. Masih tidak sampai ke tahap yang best practices. Ha, sebab Allah amat kasih hambanya yang buat apa pun dia buat dengan itkon dengan sungguh-sungguh dengan tekun dengan dengan terbaik. Ha, jadi kita kena betulkan hati, betulkan kepala. Allah bertindak seperti sangkaan hambanya. Ketiganya betulkan tindak tanduk. Tindak tanduk kita kena best practices. Wa allai salil insani ila masa. Kita akan dapat apa yang kita usahakan. Jadi untuk jadi aset kepada masyarakat, Mula dengan keluarga dulu. Aset pada keluarga, masyarakat, negara, malah dunia, kita kena jadi orang yang dapat memberikan apa pun terbaik. Ya, usaha yang terbaik, hasil kerja yang terbaik. So, tindak tanduk yang terbaik, ibadah kena mantap, hubungan kena cantik, ya, dan penampilan kita mencerminkan apa nama, budaya orang yang positif. Ya, jangan mengaku awak orang Islam. Tunjukkan anda orang Islam. Jangan mengaku awak orang ada agama. Tunjukkan Show. Yeah? Jangan cakap, jangan claim. But show, manifest. Dakwah bilhal. Ya, yeah? okay. Yeah, alright. Okay, dan kita sentiasa berterus, apa nak, berterusan belajar, berterusan belajar, berterusan belajar. Ah. Ha. So, apa lagi yang kita boleh buat, ya? Yeah? Jadi dalam kita nak membentuk anak-anak kita, memperkasa keluarga agar mereka jadi aset kepada masyarakat dan negara ialah dengan kata tu ni ramai ya orang yang kadang-kadang bertanya pada tok abah macam mana nak bantu anak-anak ni ada matlamat. So ramai keluarga yang masih belum betul matlamat yang jelas. It is family mission statement. Ah ha, banyak mungkin 20 tahun yang lepas tok abah banyak buat program seluruh negara ya. Family mission statement kita panggil keluarga dan anak-anak, kita didik mereka buat bengkel bagaimana nak buat matlamat keluarga. Matlamat dari segi pendidikan, matlamat dari segi ekonomi, matlamat dari segi apa namanya sosial, masalah-masalah dari kesihatan. Itulah kadang ramai anak-anak pun tak tahu bagaimana nak mentadbir duit. Dia sangka mak bapak dia cap duit. Anda bahasa dulu. Ya, yeah. dia dia sangka mak bapaknya cap duit. Ha, itu yang jadi mak bapak kadang kesian. Mak bapak ni kan tak ramai mak ayah. Walaupun tak ada duit, bila anak mereka hendak, beranak dia perlu, mereka diam. Tapi mereka cuba dan cuba dan cuba untuk adakan. Ha, ini yang kadang-kadang jadi ada masalah tekanan, masalah hutang, masalah berbagai-bagai dan itu yang masuk AKPK, ya agensi apa nak dan pengurusan kredit ni kena masuk ya untuk membantu. Ya, sebab kadang, kadang cara kita didikkan ya, depakan anak-anak kita tenggelam punca, lupa diri dan tak tahu nak merancang kewangan. Uh, so rancang family mission. Ram, tak ramai mak bapa terangkan, oh, ini gaji mak kamu sekian-sekian. Dua ribu setengah. Gaji abah, tiga ribu. Ya, ini. So, kita punya family income, lima ribu setengah. Okey, hutang rumah, hutang kereta, ya, untuk makan bulan-bulan, ini. Ya, untuk kita simpan tak sampai tiga ratus untuk simpanan. Dan kita kena sedekah. Dalam pendapatan kita ada hak orang lain. So, kita terangkan, ya, penabungan sekian, kalau emergency macam-macam, ya, dan sedekah macam mana, ha, bila kita buat belanjawan, kita present the, ni belanjawan 2022 coming soon. Ya. Yeah. Tapi setiap family, kebanyakan family tak ada budgeting. Tak ada apa nama? Perbincangan tentang uh, apa ni? Budget. Uh, ya. Yeah. Kalau negara ada kata untuk taklimat tentang budget ataupun ish apa nama? Budget punya uh, apa nama? Uh, uh, penyampaian budget kepada negara. Maka mak ayah kena bincang dengan anak-anak. This is our budget situation. Jadi anak-anak lebih faham. Dan ingat Anak-anak tak berapa dengar cakap mak ayah, anak-anak akan ikut tindak tanduk mak ayah. Kalau mak ayah suruh anak berjimat, tapi mak bapak tidak berjimat. Sebab mak bapak ni, mereka macam tak apa lah ya. Ayah saya seorang buruh, seorang pencuci. Ya, jadi kadang-kadang kita kalau boleh aku tak nak anak-anak aku susah macam aku. Ha, ini yang kadang-kadang spoil. Sebab salah satu puncanya, anak-anak tenggelam punca sampai berhutang, tak tahu berjimat, tak tahu apa nama kata tu budgeting, ya, tak tahu kata tu uh, apa nama, uh, thrifty, ya, mengelakkan daripada hutang dan sebagainya, uh, mengurus kewangan sebab mak ayah mereka tak sampai hati memberikan kesusahan pada anak-anak sebab mereka dah biasa susah. Jadi mereka akan, yalah, um, memang memang buajar memberikan apa yang terbaik untuk anak tapi kena didik anak-anak untuk Berjimat untuk mengurus kewangan Untuk, kata tuan, tidak membazir Membazir itu kawan setan ha, Jadi kena faham tu ha, Ini part of the matlamat utama Family mission statement Dari segi kewangan, dari segi pendidikan Dari segi sosial, dari segi agama Family mission statement Keluarga kita, waktu maghrib Kena dalam rumah yeah? Jangan di luar, sebab Nabi pesan Waktu maghrib, kena dekat rumah Kalau tidak, akan ada ma berbagai-bagai masalah Itu maksud hadis Ni bukan macam zaman dulu boleh. Lama maghrib-maghrib kau mas. Zaman sekarang, man. Boy, bro, bro. guys, zaman sekarang. Ah, jangan sombong. Jangan sombong. Sampai bila pun waktu maghrib jangan ada di luar kecuali ada hal-hal tertentu. Awak nak pergi kerja ke, nak pergi surau masjid ke, nak pergi kedai ke. Itu cerita lain. Tapi kalau sembang-sembang kat luar main, masih bermain ke basketball court, masih kat futsal. Waktu maghrib, it is no, no, no so sangat ditegah oleh nabi sallallahu uh, alaihi wasallam. Ini inilah dia. So baca Quran setiap hari, semayang jangan tinggal. Ini part of the family mission statement dan termasuklah kekuangan dan sebagainya agar kita tidak tenggelam punca. Bila kita seimbang, kita katong tu dapat membangun dengan sempurna, barulah boleh jadi aset yang lebih berguna kepada masyarakat dan negara. Kalau kita pun bermasalah kita pun ada kata setback, kita pun ada menyumbang kepada statistik masalah kepada masyarakat, macam mana nak jadi aset kepada masyarakat. Ha, nah, ingat, ulang balik, pendidikan bersepadu yang mak bapak patut berikan pada anak ialah pembangunan fizikal, sehat. Kalau awak sakit tak sehat, ya, macam mana nak jadi aset kepada masyarakat dan negara. Pembangunan emosi, tak sentap, stable, matang. Lepas tu pembangunan spiritual, kita patuh ajaran agama. Sebab orang yang patuh ajaran agama insyaAllah akan jadi orang yang beradab dan orang yang sopan santun dan orang yang seimbang insyaAllah. Bukan jadi orang-orang yang boleh kata tu menjadi, maaf ya, sampah masyarakat menjadi petulang, petualang kepada negara. Kalau kita orang yang beragama. Pembangunan sahsiah beradab, sopan santun, lemah lembut, tidak sombong, boleh dengan nasihat, tak sentap bila ditegur. Pembangunan sahsiah. Pembangunan sosial ni sekarang because of the gadget, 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 pembangunan sosial agak terencat. Apatah lagi PDPR, belajar kat rumah. Jadi hubungan sosial terencat. Jadi macam mana nak belajar untuk memberi manfaat pada masyarakat. Khairun nas, amfa'uhum dinas. Sebaik-baik manusia yang paling banyak memberi manfaat kepada masyarakat. Campur orang pun tak pandai macam mana. Ha, so mak ayah kena bimbing anak-anak. Yep. ingatkan anak-anak untuk sentiasa berkawan, berinteraksi walaupun kita pakai gadget. Oh ya, yeah. bercakap tentang gadget, gadget ni banyak radiasi. Tu apa sekarang ada gadget, ada pakai komputer internet, ya, yeah. apa pakai apa nama microwave, TV, berbagai-bagai uh, gadget dalam rumah, ini semua memberikan radiasi yang sangat bahaya kepada kesihatan. Kalau kita sakit termasuk kanser, susah nak jadi aset yang berguna kepada masyarakat dan negara. Jadi kita kena jaga-jaga dan salah satu untuk neutralize kita punya kesan-kesan daripada radiasi dalam bentuk positive charges ialah ha, ni tu apa dah lalu buat tetap petang, jalan dengan cucu, jalan atas rumput, jalan atas tanah. Tu apa dah pesan banyak kali dah, jalan atas rumput, jalan atas tanah, kaki ayam. Maka bila kita jalan atas rumput, atas, rumput, atas tanah tu ada negative charges. Ini daripada petis, kilat dan sebagainya, dia erzing, erzing proses, erzing jadi semua radiasi dalam badan kita semua di neutralize. Wow, barulah jadi aset yang lebih berguna sebab badan kita sehat gitu. Ya, yeah? alright. So apa lagi? Uh, of course lah, rumah tangga yang harmoni akan membentuk the potential asset kata nu contributors. Ya, yeah? Uh, jadi kalau rumah tangga bahagia, Yeah? Rumah penuh kasih sayang. Terus banyak kalau mak ayah masuk rumah dengan Bismillah. Kalau keluarga, keluarga Islam ya. Yeah? Bismillah. Kul wallah, senyum. Assalamualaikum masuk kaki kanan. Barang siapa masuk rumah dengan basmalah dan surah al-ikhlas, penghuni rumah dan jiran-jirannya tidak akan miskin. Tak miskin harta, tak miskin kasih sayang, tak miskin iman, tak miskin kreativiti, tak miskin kemafan, tak miskin tolak ansur. Wow. Kita akan bentuk keluarga yang bahagia. Anak-anak dan ahli keluarga akan terdidik, terbangun dengan lebih seimbang. Akan perkasa. papan, -papan keluarga dan mudah-mudahan akan jadi aset yang lebih Uh, bermakna dan mahal kepada masyarakat dan negara Alright So rumah tangga yang harmoni dan penuh kasih sayang yeah. uh, Of course I, I keep telling Kungfuza kata Anak-anak tak berapa dengar cakap mak bapa Anak-anak akan ikut teladan mak bapa Mak bapa yang disiplin, beretika, berintegriti kat tempat kerja Maka anak-anak mereka akan berdisiplin, beretika Di rumah, sekolah rendah, sekolah menengah Ataupun di universiti Ha, dan mudah-mudahan apa yang mereka lihat, mak bapak lakukan akan terpahat dalam minda mereka, akan jadi point of reference. Ya, akan jadi kata orang tu mental picture, mental programming. Sebab anak-anak mudah belajar dari apa yang mereka lihat. Ha, jadi bila mak bapak berdisiplin kat tempat kerja, kat rumah, dalam masyarakat, anak-anak perhati saja. Mak bapak pandai mengurus keuangan, anak-anak akan ikut. Mak bapak pandai berjimat, anak-anak nak ikut. Mak bapak suruh anak-anak sedekah berderma dan sebagainya. Ya, kalau nak derma je, suruh anak yang masukkan dalam tabung dan tabung bagi pada orang susah. Maka anak-anak akan belajar untuk menderma, untuk memberi, untuk membantu, untuk jadi aset kepada masyarakat dan negara. Ya, Itu sebenarnya mendidik melalui contoh dan teladan. Dan of course, ramai orang apa ni, mengesahkan dengan Tok Abah. Ya, anak-anak uh, mengeja perkataan sayang Love dengan T-I-M-E. Anak-anak mengeja. Dia, dia spell out love dengan T-I-M-E. Artinya kalau mak bapa nak pamerkan sayang kepada anak-anak, ini asas, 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 penting untuk membentuk keluarga bahagia. Beri masa mak, mak ayah. Beri masa kepada anak-anak. Berinteraksi dengan mereka. Dengari mereka. Mereka akan dengar kita. Dan satu lagi. Haramkan perkataan negatif. Haramkan fikiran negatif. Haramkan perkataan bodoh, jahat, degil, stupid, idiot, tak guna, tak bertanggungjawab. Haramkan. Sebab apa yang mak bapak cakap adalah doa. Apa yang mak bapak fikir adalah doa. So jangan fikir kat rumah, kat, kat tempat kerja pun. Jangan fikir negatif about other people. Dia ni tak guna, jahat, degil, tak, tak disiplin. Jangan fikir yang negatif kat tempat kerja. Jangan fikir negatif di perjalanan. Jangan fikir negatif kat rumah maka kita membentuk asas-asas yang solid untuk membentuk manusia yang lebih berimbang dan menjadi aset kepada negara dan bangsa. Dan ini masa dah habis. So, Tuan Abang nak wrap up ya. Nak wrap up. So, sentiasa gamit hidayah dari Allah. Sebenarnya, barang siapa yang untuk orang Islam, solat taubat tiap-tiap malam, istighfar seratus kali, maafkan semua orang, sedekah subuh, ya, tidur mengiring ke kanan, bangun tidur menghadap kiblat angkat tangan doa sambil menghadap kiblat. Wow. Ya, apa rentetan perubahan-perubahan positif ini akan kesannya menggambit hidayah petunjuk dari Allah. Bila Tuhan berikan petunjuk apa jadi? Keluarga akan lebih seimbang, lebih berjaya dan of course keluarga yang sebegini akan menjadi aset kepada masyarakat dan negara dengan lebih apa nama sempurna. Dan bila stokbah tanya pada ratusan ustaz Bagaimana nak pastikan anak-anak kita terbangun dengan seimbang, dengan cara yang positif agar mereka jadi aset, jadi anak-anak yang baik, berakhlak. Apa kata ustaz? Ulama'-ulama' kata pastikan rezeki yang mak bapak bawa balik ke rumah berkat, keluarkan zakat dengan sempurna. Rezeki yang dibawa balik adalah halal toiban. Halalan toiban. Kalau rezeki maaf ya. Kalau duit tu tak bersih banyak menipu, banyak buang masa banyak curi masa, banyak ponteng banyak rasuah dan sebagainya takut-takut rezeki yang kita berikan anak-anak kita makan dan mak bapak kita yang kita tanggung. Rezeki yang tak berkat. Kesannya negatif pada keluarga. Negatif pada pembangunan sahsiah anak-anak dan mereka sukar untuk menjadi aset yang ber berguna kepada masyarakat dan negara. Lastnya ya yeah, so ingatkan anak-anak kita untuk beribadah ya yeah, didik anak kita dengan seimbang tadi eh yeah, dengan segala aspek ya yeah, daripada social, mental psychological, physical, kesihatan ya yeah, spiritual tu kita didik dan kata para pakar-pakar hebat dalam dunia untuk mendidik rumah tangga dengan seimbang gunakan kaedah 80-20 80%, 80 mendidik anak dan keluarga dengan kaedah at-targhib kasih sayang apa ni, cinta kasih, puji-pujian, doa, sentuhan, pelukan, rangsangan positif. 80%. 20% kaedah at-tarhib. Marah, rotan, punishment, disciplinary action ya, dan sebagainya. So, dia punya kaedah untuk seimbang ialah 80-20. 80%, 80 the positive atau carrot approach. 20% kaedah the the the, the apa nama stick ataupun dan apa nama discipline approach. Ah ha, itu ya. Dan of course lah yang lain tu, jangan lupa berdoa, berdoa, berdoa dan terus belajar cari ilmu. Dan kalau ada masalah, jangan segan-segan untuk minta nasihat daripada pakar-pakar, daripada kaunselor, daripada orang yang ulama, daripada yang faham agar rumah tangga kita jadi rumah tangga yang betul-betul mantap. ya Rumah tangga dan keluarga yang perkasa insyaAllah akan dapat memberikan sumbangan jadi aset yang berguna dan kata untuk positif kepada masyarakat negara malah dunia sejagat insyaallah. Jadi Tok Abah kena berhenti sekarang sebab takutkan you all pun ada tanggungjawab yang lain. So Tok Abah seronok sangat dapat bersama dengan anda, dapat kongsi sikit-sikit tentang bagaimana kita nak memperkas keluarga kita agar jadi aset yang berguna kepada uh, masyarakat dan negara. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan memberi manfaat kepada yang bercakap dan kepada yang sudi mendengar. Kita doa-doakan. Jom kalau tak mampu nak amalkan semua, dapat amalkan satu dua secara istiqamah. Mudah-mudahan membawa kesan yang positif dan lonjakan saujana kepada pembangunan diri kita ke arah kepositifan yang menyebabkan kita mampu menjadi aset yang berguna kepada negara dan masyarakat dan negara. Ingat, kalau ada masalah kewangan, apa nama, pengurusan kewangan, masalah kredit dan sebagainya, jangan lupa AKPK kan ada. <laughs> Mudah-mudahan kita dapat jumpa lagi di masa yang lebih yang yang lain insyaallah. Ila liqa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <speaking in Spanish> Happy birthday Hani. Ibu nanti Hani kalau balik busy ni. Oh grand your birthday you Hani. Thank you so much for coming. Selfie. Next time kita pergi Bali. Hani Hashtag holiday Hashtag BFF Nak beli yang ni dah Nanti aku bayarlah Kau buat pinjaman untuk birthday party kau tahun lepas Tapi eh. eh. susah ni semua tak boleh harap Tahun ke-24 anak Ibu. Ibu. Tolong Ani, Ibu.